bahkan seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala akan merasai perpisahan itu. Jadi kata ulama, dunia ini pilihan gitu. Kata ulama, dunia ini adalah pilihan gitu, dan akhirat adalah ketetapan. Jadi sebelum kita sampai satu alam yang Allah Ta'ala tetapkan, satu alam yang tak ada pilihan, memang tak ada pilihan alam itu, dua negeri saja, negeri jannah ataupun negeri nar, wa iyadzubillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala tak ada pilihan ketika itu. Jadi sebenarnya antara dunia dan akhirat, untuk cantikkan akhirat, kehidupan dunia kita kena betul. Kalau ikut dari sudut pandangan gitu, yang paling penting sebenarnya dunia ni. Penting sebab apa dunia ini penting? Sebab nak bolo akhirat tu. Allah Subhanahu wa taala tetapkan kita hidup di atas muka bumi. Ini penting ni. Dunia ini sampai kita bolo kita punya akhirat sebenarnya. Sebelum kita pergi dekat negeri yang kekal abadi, kita pergi dekat mana? Kita akan duduk dekat mana? Akhirat dulu. Inilah akhirat, inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai inilah Rasulullah diutuskan. Allah Subhanahu wa taala utuskan nabi dunia dulu. Utus dunia, lepas itu sampaikan perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala suruh sampaikan melalui wahyu Allah Azza wa Jalla. Lepas tu Rasulullah SAW, Allah Ta'ala panggil balik, wafat Rasulullah. Jadi cerita kita sebenarnya, wahai sekalian, cerita kita pada malam ini, kita nak cerita mengenai alam yang kita akan tempuh. Satu alam yang kita dah berada dah tempat ini sebelum kita pergi alam akhirat yang kekal abadi. Kita nak tahu macam mana kehidupan yang sebenar, bagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala mahukan dalam kehidupan dunia ini. Ada orang cakap dunia ini tak ada apa-apa. Salah. Ini tempat kita sebelum kita pergi akhirat. Inilah tempat untuk kita usaha atas amal. Macam mana cakap dunia ini tak penting? Macam mana kita cakap dunia ini tak perlu bagi kita? Dunia ini perlu. Bahkan Allah Ta'ala sebutkan di dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang ke-10. Ini selalu ibu ayah dengar. Apa Allah Ta'ala bagi tahu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Sadaqallahul Aliyyul Azim. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Kemudian setelah selesai mengerjakan sembahyang, maka bertebaranlah kamu di atas muka bumi untuk menjalankan urusan masing-masing, dan carilah apa yang kamu hajati daripada limpah kurnia Allah, serta ingatlah akan Allah banyak-banyak dalam semua keadaan, supaya kamu berjaya di dunia dan di akhirat. Bahkan doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami dari azab neraka. Kat situ kita minta hasanah kebaikan. Kita minta hasanah keduniaan, kebaikan hidup di atas muka bumi Allah Ta'ala. Jadi malam ni kita nak soalkan pada diri kita, macam mana sebenar kehidupan yang Allah Ta'ala mahukan dalam kita menjalan kehidupan kita daripada akhir balik ataupun daripada lahir itu sampai ke hari ini. Apakah kemauan dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nak beritahu akan dunia ni penting benar. Jalan apa yang perlu kita ambil untuk kita bawa kehidupan ini pergi satu alam yang hakiki, yakni alam akhirat. Bahkan akhirat itu tuan-tuan sekalian, bahkan kiamat itu Allah Ta'ala tak ciptakan lagi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hantar kita kat sini dulu, rasai akan nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala berikan di atas muka bumi. Bahkan kita beramal salih, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia hanya ibadah, hanya saja beramal saleh. Jadi Allah Ta'ala pandukan kita dengan satu bondo yang dinamakan agama. Allah Ta'ala pandukan kita tuan-tuan sekalian untuk hidup di atas muka bumi ini
dengan satu makhluk, dengan satu agama, ketetapan Allah Subhanahu wa taala, yakni agama Islam. Jadi ulama bagi tahu Islam adalah agama fitrah. Islam adalah agama fitrah. Fitrah makna dia semula jadi. Allah Ta'ala jadikan agama ni tuan-tuan sekalian untuk bagi tahu ini jalan hidup kita yang sebenar. Bahkan agama yang Allah Subhanahu wa taala terima yakni agama Islam. Inna dina indallah hil Islam. Tak ada agama di sisiku kecuali agama Islam. Jadi bondo ni semua dah ada kat diri kita. Betul tak? Dah kita hidup dalam keadaan Islam. Bahkan kadang-kadang kita nama kita orang Islam. Agama yang kita anuti adalah agama Islam. Tapi kadang-kadang kita tak pernah nak pandang kemuliaan akan Islam. Bahkan kadang-kadang kita malu nak jadi orang Islam. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebab Islam tu tak meresak masuk dalam diri kita. Di Islam ni adalah satu agama fitrah. Semula jadi Allah Ta'ala jadikan. Hebat Islam. Ajar kita satu persatu di dalam kehidupan. Bahkan kita nak buat apa-apa satu persatu Islam ajar. Nak makan Islam ajar. Nak tidur Islam ajar. Nak itu semua serabi-serabi dalam kehidupan ni diajar. Diajar bagaimana kita nak hidup. Biarkan kehidupan kini satu kehidupan yang Allah Subhanahu wa taala terima. Tak membazir kehidupan kita. Umur kita 60, 70 tahun, 30, 40 tahun tidak membazir. Tak membazir bunuh ni tuan-tuan sekalian. Hidup ni tidak membazir apabila kita ikut apa yang diajar oleh Islam. Jadi kita kena kajilah apa yang Islam mahukan dalam kehidupan ini. Bahkan Allah Ta'ala beritahu ulama beritahu Islam ni adalah agama semula jadi. Kalau kita fikir betul-betul lah, Allah Ta'ala yang jadikan kita. Allah Subhanahu wa taala yang beri kita rezeki. Allah Ta'ala yang hidupkan kita. Allah Ta'ala yang bagi kita pulang hidup. Lepas tu Allah Ta'ala sediakan agama. Jalan kehidupan kita, yakni satu agama yang dinamakan agama Islam. Jalan kehidupan kita. Jadi satu persatu kita kena ikut. Bono jalan ni tuan-tuan sekalian. Sebab ini fitrah. Semula jadi Allah Ta'ala bagikan untuk kita ikut apa yang Allah Subhanahu wa taala mahukan. Jadi apa kata ulama dalam kitab Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah? Untuk membetulkan akidah kita, keyakinan kita terhadap Islam. Hari ini kita pandang Islam lemah sangat-sangat. Bahkan kita sendiri pandang Islam itu jadi malu nak cerita mengenai Islam. Sedangkan Islam ini adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala, jelas dalam Al-Quran. Hari ini kita nak memikirkan bagaimana keadaan kita nak memuliakan akan amanah yang Allah Ta'ala berikan. Kita nak memuliakan apa ajaran syariat di dalam Islam. Bahkan kita tidak takut untuk menyampaikan. Bahkan kita tidak takut untuk melaksanakan apa yang Islam mahukan. Apa yang Allah Subhanahu wa taala mahukan. Kita tak nak sogan-sogan amal sunnah. Kita tak nak sogan, kita beritahu kita ni orang Islam. Bahkan kita jadi contoh tauladan kepada orang-orang bukan Islam. Bahkan orang yang tidak mengamalkan ajaran Islam. Kita ini menjadi contoh tauladan. Jadi kata ulama Islam agama fitrah yang Allah Subhanahu wa taala bawa daripada sanninya. Allah Taala turunkan benda ni melalui wahyu Allah Taala. Perantaraan Jibril alaihissalam berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi masya-Allah tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. Kita nak rasa dengan izin Allah ini adalah benda yang hebat masuk dalam diri kita. Apabila kita rasa Islam ni hebat, kita akan jalankan apa yang Islam ajar. Kita ada cinta tuan-tuan sekalian. Masalah kita nak laksanakan akan perintah Allah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tak cintakan akan Islam itu. Kata ulama fitrah yang dimaksudkan dalam ilmu tauhid adalah agama Allah, iaitu agama yang Allah menciptakan manusia semula jadinya untuk menerimanya selaku agama yang betul benar. Di Islam ni memang semula jadilah. Allah Ta'ala jadikan untuk manusia, untuk insan ini jalankan kehidupan dia seharian. Jadi hari ni kita boleh dah benda tu. Kita boleh dah benda tu. Cuma kita nak cari jalan dia macam mana. Kita kena usaha jalan dia macam mana. Yang Allah Subhanahu wa taala mahukan. Allah ciptakan manusia, Allah Ta'ala sediakan agama, jalan hidup. Agama ni adalah jalan hidup. Jalan hidup yang Allah Ta'ala mahukan jalan hidup yang Islam ajar. Maknanya ayat Allah Ta'ala ajarlah. Sebab Islam ni adalah milik Allah. Apa makna Islam dari sudut bahasa? Patuh dan taat. Apa maksud Islam dari sudut bahasa? Patuh dan taat. Patuh dengan taat apa? Patuh taat perintah Allah Ta'ala. Menjalankan perintah Allah
apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Islam ini tuan-tuan sekalian memang fitrah. Memang semula jadinya Allah Taala jadikan untuk manusia hidup atas muka bumi. Mana yang tak dapat Islam, Allah Taala tak pilih. Hari ini Allah Taala pilih kita. Hari ini kita dipilih, kita ucap kalimah la ilaha illallah. Bahkan kita sembahyang kat sini, kita berjamaah, makna kita Islam. Alhamdulillah, Allah Taala pilih kita di kalangan 7 bilion manusia, 7,000 juta manusia. Allah Taala pilih kita. Ada kalimat la ilaha illallah, kalimah yang agung. 79 cabang iman, yang paling hebat kalimah la ilaha illallah dalam hadis Sunan Tirmizi. Imam Al-Tirmizi bagi tahu Rasulullah bersabda 79 cabang iman. Makna yang paling hebat, yang paling atas sekali kalimah la ilaha illallah. Jadi kita ada warna tu. Alhamdulillah, kita fitrah semula jadi ni memang Allah Taala bagi jalan hidup kita ikuti ajaran Islam. Bangga kita jadi orang Islam. Nah, bangga kita. Alhamdulillah, Allah Ta'ala dengar setiap apa yang kita minta, setiap apa yang kita rayu. Allah Ta'ala dengar. Orang-orang bukan Islam, bukan Allah yang tidak beriman, orang-orang kafir, tak ada pendengaran Allah Ta'ala untuk mereka. Allah Ta'ala dengar apa yang kita minta. Tinggal lagi kita tidak yakin dengan hebat Allah, kita tidak yakin dengan kudrat, kuasa Allah Ta'ala. Jadi kita Islam, kita kena yakin. Tinggal lagi kita tidak yakin. Tinggal lagi kita macam tidak pasti, ataupun kita tidak yakin apa yang kita buat ni bondo yang betul. Jadi tuan-tuan ibu ayah sekalian, bondo yang kita buat ni adalah satu bondo yang betul. Inilah agama fitrah yang Allah Ta'ala jadikan untuk kita. Kita boleh dah hari ni bangga kita nak amal sunnah, bangga kita dalam amal agama, dalam kehidupan kita sehari-hari. Daripada bangkit tidur Islam ajar sampai kita tutup mata balik, penuh dengan adab, penuh dengan sunnah. Bahkan selalu Ustaz bagi tu dalam kuliah, kalau tuan-tuan perasan, sampai satu tahap nak masuk tandas pun ajar. Nak langkah macam mana, nak keluar macam mana, nak mencangkung macam mana, nak makan macam mana, baca doa, tertib adab makan. Nampak? Nak berakhlak dengan masyarakat, ajar satu-satu supaya kita hidup dengan cara yang betul. Kalau tidak mahu mengetahui akan apa kemahuan dan kehendak Allah Ta'ala, maka rugilah kita. Kalau tidur saja, kalau dibahagikan 24 jam itu kepada 3, 8 jam kita tidur kojo buik gitu semua. Tidur siang, tidur malam. Mula malam tidur pukul 9 ataupun pukul 10. Kalau dihitung lebih kurang 8-9 jam tidur. Kalau tidur itu kita tidak manfaat dengan sunnah Rasulullah, habis 20 tahun gitu macam tu. Habis 20 tahun, sia-sia. Rugi tak? Rugi ya. Sedangkan ini tempat pilihan kita. Ini darul amal, ini darul imtihan. Allah Ta'ala uji kita. Ini sebenarnya kehidupan yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala mahukan. Semula jadi tuan-tuan. Semula jadi agama ini Allah Ta'ala jadikan untuk umat manusia. Dan Allah memerintahkan Nabi Muhammad SAW dan pengikut-pengikutnya menerima kebenaran agama Islam tanpa membuat sebarang perubahan dan pindaan. Allah perintah Rasulullah dan umatnya, mana kita semualah mengikuti apa kemahuan dan kehendak Allah Ta'ala. Hari ini apa kita lawan kemahuan dan kehendak Allah, memang tak ada kejayaan. Dari sudut apa sekalipun tuan-tuan sekalian. Kalau fitrah kita seperti fiqahnya orang kafir, orang yang tidak menyembah Allah Ta'ala, maka tak ada bezalah kita dengan mereka. Kalau fiqah kita, fikir kita, apa beza kita dengan orang yang beriman? Beza kita dengan orang beriman, surah, sirah, sarirah. Surah perjalanan, gaya hidup Rasulullah. Sirah perjalanan hidup Nabi, sarirah fikir Nabi. Jadi kalau kita biarkan, contoh yang paling mudah, tidur kita tadi, kita biarkan tidur kita tidak ikut cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah, memang habis macam tu lah. Tak jadi apa. Sedangkan kita tahu mati itu pasti, perpisahan itu pasti. Yang masalah kita tak ingat yang perpisahan itu pasti. Kita jadi lupa, kita jadi tak ingat. Allah Ta'ala akan panggil kita. Tak ada makhluk yang hidup. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kekasih Allah, Habibullah pun Allah Ta'ala wafatkan. Malaikat pun Allah Ta'ala matikan. Iblis pun Allah Ta'ala matikan. Nabi Allah Isa AS yang hidup sampai sekarang, umur menjangkau 2020 tahun.
Umur Nabi Allah Isa alaihi salam pun Allah Ta'ala wafatkan. Masih Dajjal Allah Ta'ala wafatkan. Fir'aun la'natullah Allah Ta'ala matikan. Matikan makna makhluk hebat macam mana pun tuan-tuan sekalian akan mati. Jadi persoalan hari ini persediaan kita nak melakukan apa kemahuan dan kehendak Allah. Cuba renung sikit apa yang ada hari ini pada diri kita. Apa kemuliaan yang ada pada kita melainkan Islam itu. Apa kemuliaan dari sudut pandangan Allah. Mulia kita di sudut masyarakat belum tentu mulia kita di pandangan Allah. Mulia kita pada sudut keluarga keturunan kita belum tentu kita mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kemuliaan itu diukur dari sudut pangkat, darjat, Firaun akan berjaya. Abu Jahal, apa pangkat dia? Al-Abul Hakam, ketua hakim yang mengadili. Apa terjadi kepada Abu Jahal? Tukar daripada Umar bin Hisham, nama jadi Abu Jahal. Si bapa kegelapan, gelaran yang diberikan kepada Rasulullah SAW. Jadi apa kemuliaan yang kita ada hari ini? Ayah-ayah sekalian, abang-abang sekalian. Apa kemuliaan kita? Islam. Itu kemuliaan yang Allah Ta'ala pandang. Islam yang mengamalkan apa yang diamalkan oleh Nabi Muhammad SAW. Itu kemuliaan kita. Kalau kita silap pandang kemuliaan kita dengan wang ringgit, kita pandang kemuliaan kita dengan pangkat darjat, dengan keturunan yang kita cakap mulia yang hakiki. Tidak. Itu bukan kemuliaan yang hakiki. Kita anggap kemuliaan yang hakiki ilmu kita semata-mata. Tidak. Amal kita. Kalaulah amal ini mana kemuliaan yang hakiki, kita akan sombong dengan amal. Jadi seperti Bal'am bau urad. Apa perihal Bal'am bau urad? Hidup zaman Nabi Allah Musa. Doa tuan-tuan sekalian terbuka arasy Allah Ta'ala. Tak pernah tak makbul. Sampaikan tuan-tuan sekalian, Nabi Allah Musa dengan Bani Israel tersesat pada pegunungan ataupun padang pasir Tih. Tersesat di situ, rupa-rupa doa Bal'am bau urad. Bal'am. Sebahagian ulama beritahu Bal'am ni adalah Nabi. Ditentang oleh Imam Al-Mawardi. Cakap tidak Nabi. Sebab Nabi tidak melakukan pengkhianatan. Sebab akhir hayat Bal'am, pengkhianatan berlaku. Terjelir lidahnya sampai ke dada. Seorang abid yang hebat. Sampaikan musuh pun minta Bal'am doa kehancuran ataupun doa kesesatan kepada Nabi Allah Musa alaihissalam. Kalau diukurlah kejayaan ataupun kemuliaan dari sudut amal, Bal'am dah berjaya. Dari kejayaan amal itu kita kena fahamlah. Ukuran kejayaan itu apabila agama ini kita amal di dalam kehidupan. Lepas itu ikut cara yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Allah Ta'ala perintahkan Rasulullah dan pengikut serta umatnya jangan ada perubahan dan pindaan. Ikutlah Islam yang sebenar. Kita nak cari dunia, carilah seperti mana dalam surah Al-Jumu'ah tadi. Bertebaranlah kamu kata Allah. Ingat Allah Ta'ala banyak-banyak bila kamu ambil nikmat dunia. Supaya apa? Supaya kita tidak sisilap ambil, supaya kita mengambil apa kemahuan dan kehendak Allah. Ambil benda yang halal, jangan ambil benda yang haram. Jadi Islam itu hebat sebenarnya dalam diri kita. Diukur Islam itu kejayaan dengan agama. Sejauh mana kita bawa agama ini dalam kehidupan kita, itu kejayaan yang hakiki. Kalau kita pandang kejayaan dari sudut yang kita bincang tadi, nescaya tuan-tuan sekalian, bondo-bondo yang kita fikirkan tadi, benda itu akan lenyap, akan terpisah dengan kita. Percayalah. Tuan-tuan tengok orang dikuburkan, lihat apa yang dia bawa tuan-tuan. Apa yang dia bawa? Lihat orang pergi haji, apa yang dia bawa? Waktu wukuf dekat Arafah, waktu dia tawaf, waktu dia sa'i, waktu berada dekat Muzdalifah, berada dekat Mina, ramai macam mana, itulah pakaian ihram, dua helai. Satu helai atas, satu helai bawah. Tak kiralah dia yang dipertuan ke, dia tok undang ke, dia datuk ke, dia tan sri ke, dia datuk sri ke, dia esko ke, dia mentari ke, apa segala jawatan PM sekalipun tuan-tuan silan, itulah pakaian ni. Nampak? Jadi mana datang kemuliaan Allah Ta'ala tarbiyah kita. Di saat kita lihat dikapankan orang,
Tak ada dibuat orang kapan dengan kain songket. Tak ada dibuat orang kapan tuan-tuan sekalian dengan sulaman emas. Itulah yang dibawa tuan-tuan sekalian. Tak ada apa kemuliaan kalau kita pandang dari sudut lahiriah. Kemuliaan itu datang apabila kita amal agama. Apa yang imam bangkitkan dalam talqin soalan itu, dia tak tanya duit kat bank. Dia tak tanya kereta ada berapa biji. Dia tak tanya rumah kita berapa ekar, berapa kaki persegi. Dia tak tanya, yang dia jawab mana rabbuka, siapakah Tuhan kamu? Itu yang ditanya. Bismillah. Jadi kemuliaan yang kita nampak dari sudut apa, ibu-ibu ayah-ayah sekalian? Kemuliaan dari sudut apa? Yang kita nampak kemuliaan dari sudut amal agama tu. Kemuliaan daripada situ sampaikan Khadijah Al-Kubra, kekayaan Khadijah sampai 2/3 Makkah itu milik Khadijah. Kaya tak kaya? Makhluk Allah Ta'ala, Khadijah bin Khuwailid Al-Kubra. 2/3, ibu-ibu ayah-ayah sekalian, 2/3 Allah Rabbi, kaya Khadijah bin Khuwailid. Apa terjadi pada Khadijah? Sampaikan habis harta Khadijah untuk Allah Ta'ala. Makna apa yang Khadijah cari dulu, habis diinfakkan untuk Allah Azza wa Jalla. Habis seluruh hartanya. Sampaikan Khadijah bagi tahu Nabi, kalaulah tentera-tentera Islam, orang Islam nak menyeberangi sungai dan laut, kalau tidak mempunyai alat untuk menyeberangi sungai dan laut, ambillah tulang belulangku ya Rasulullah. Kalau aku pergi dahulu daripada kamu ya Rasulullah, dikala aku dikebumikan, carilah kuburku, ambillah tulang belulangku. Dahsyat. Sampai satu tahap Allah Ta'ala kirim salam pada Khadijah binti Khuwailid. Nak bagi tahu amal agama Khadijah binti Khuwailid. Dahsyat. Abu Bakar As-Siddiq tuan-tuan sekalian, sampai ke Rasulullah risau. Apa yang ditinggalkan untuk anak isteri kamu wahai Abu Bakar? Tak ada apa ya Allah ya Rasulullah, hanya Allah dan Rasul saja. Allah Rabbi. Itu deh tuan-tuan. Nampak orang yang berjuang untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Kita cerita perihal-perihal sahabat dan sahabiah ni tuan-tuan sekalian, untuk naikkan jazbah kita, untuk naikkan semangat untuk kita hidup cara Islam yang betul. Inilah kejayaan sebenarnya. Jikalau terus kita pandang ke hadapan, kita pandang cara Islam, kehidupan Nabi itu tidak bermakna, memang itu tiada kejayaan. Sama firqah kita dengan orang kafir. Sebab apa Rasulullah doakan kesucian ataupun keselamatan daripada dinoda 2 tempat, satu Yemen, satu Syam, satu Syria. Kenapa tidak didoakan untuk Najd? Tidak didoakan Rasulullah untuk Mekah Madinah. Apa terjadi kepada Makkah Madinah hari ini tuan-tuan sekalian? Dinodai. Bangunan naik tinggi-tinggi, bukan kita menafikan kejayaan Makkah Madinah. Naik bangunan tinggi-tinggi akan modelnya, tidak. Jadi apa yang berlaku? Kalau dalam hadis Nabi, al-alamatul al-sughra, tanda-tanda kecil hari kiamat, lahirnya bangunan-bangunan pencakar langit. Hari ini kita lihat kesucian di Syam, di Syria dan di Yaman. Apa terjadi di Syam dan Yaman? Kita nampak peperangan bom sana sini tuan-tuan sekalian. Di sebalik peperangan musibah itu, kita nampak kesucian bandar itu. Tidak dinodai dengan bangunan-bangunan tinggi-tinggi. Nampak. Itu sebab Rasulullah doakan kesucian Syam dan Yaman. Tidak didoakan untuk Najd. Tidak didoakan untuk Makkah dan Madinah. Kesucian naik tinggi-tinggi dekat Makkah Al-Mukarramah. Hari ini Al-Sa'un itu tuan-tuan sekalian bukan golongan Ahlul Bait. Al-Sa'un itu golongan apa? Golongan Al-Yahudi. Itu sebablah tuan-tuan sekalian hari ini kita lihat apa yang terjadi di Makkah Madinah. Hubungan-hubungan mereka dengan Zionis. Lihat bagaimana dibantai di tepi-tepi negara-negara Islam. Kenapa makhluk itu senyap duduk situ? Itu sebab tuan-tuan sekalian kesucian itu tidak didoa untuk apa? Untuk Najd. Untuk Makkah. Kenapa kita pergi? Sebab di situ ada Maulid Nabi. Rasulullah melakukan haji dan umrah. Bukan kita pandang dari sudut pembangunan akan Makkah itu. Jabal Abi Qubais ditarah tuan-tuan sekalian. Habis ditarah. Rumah Khadijah binti Khuwailid tak nampak dah. Kata orang di dalam tandas. Dekat Jabal Abi Qubais kan bawah tu kan ada tandas mana selalu pergi Masjid Al-Haram. Ingat lagi tak?
Kalau tuan-tuan perasan kan, nak tahu rumah Khadijah Al-Kubra, waktu masuk pintu King Fahad tak nampak benar. Dia nak masuk pintu King Abdul Aziz ataupun pintu 88, 89. Kalau kita pusing belah kanan nak mengarah ke, kita pusing mengarah ke Istana Raja tu, Jabal Abi Qubais tu. Bawah Jabal Abi Qubais tu ada mozaik petak-petak kocik je. Dia tak mozaik besar yang kita jumpa dekat dataran tu, dia petak-petak kocik. Petak-petak kocik mozaik kocik-kocik di situlah tuan-tuan sekalian dikatakan rumah Khadijah binti Khuwailid. Ada yang mengatakan rumah Khadijah dah ada jamban tandih dalam. Jadi ada sebahagian ulama baik tu, ulama sejarah baik tu, rumah Khadijah dekat situ. Jadi yang paling auliat sembahyang selain di dalam masjid, kat luar tu paling auliat sembahyang kat situ. Sebab Nabi sembahyang dekat situ apabila berada dekat rumah. Tahajudnya Nabi dekat rumah Khadijah binti Khuwailid. Jadi tuan-tuan sekalian, nak beritahu indah hebat Mekah ni tuan-tuan sekalian. Kenapa Rasulullah, sahabat-sahabat sampaikan suruh Nabi, kenapa tak doakan untuk Najd ya Rasulullah? Sebab Rasulullah tahu Najd ni akan dinodai tanah itu oleh musuh-musuh Islam. Kita nampak Syam dan Yaman ini tuan-tuan sekalian, satu tempat yang perbalahan berlaku, peperangan berlaku. Di situlah Malhamah Al-Kubra, peperangan akhir zaman. Nabi Allah Isa alaihissalam turun dekat masjid Kubah Putih, Masjid Umawi dekat Dimashq, kata Rasulullah. Mana di situ pemimpin akhir. Berlaku peperangan di Syam. Hari ni nak masuk Mekah, dia punya syarat Masya Allah. Kalau mana yang dalam bidang travel, Ustaz Kojo dalam bidang travel, tengok syarat nak masuk awal 4,000 orang bagi untuk lokal. Dia punya syarat Masya Allah tuan-tuan sekalian, semua bondo dia nak uruskan. Bahkan travel agent dekat sini tak ada bondo nak uruskan. Sampai sana mutawif pun dia uruskan. Jadi apabila syarat yang ketat, bondo yang Allah Ta'ala hantar makhluk itu membuatkan orang jadi tawati nak pergi Mekah Madinah. Kos dia tinggi. Lepas tu dia punya SOP dia ketat. Nak habiskan umrah 2 jam sahaja tuan-tuan sekalian. 2 jam sahaja nak habiskan umrah. Tak bolehlah kita nak melepak-lepak dekat Bukit Safar dan Marwah. Kan selalu kita berhenti kan untuk connect kan. Kan teringat benda tu. Tak boleh dah nak melepak-lepak, nak monung-monung, pandang-pandang itu, pandang Baitillah. Mana 2 jam saja nak sempurnakan umrah. Jadi umat di seluruh alam ini tuan-tuan sekalian, jadi bondo tu jadi kekangan nak pergi. Dengan cuti kabar 7 hari dekat Mekah, balik nanti dah kalau 40 hari dekat kerajaan Malaysia. Kira-kira nak dekat dalam kiraan nak dekat 32 hari. Nak tunaikan umrah macam mana? Nak arrange cuti dengan orang Malaysia ni banyak kojo itu ini konon Jadi nak cuti 32 hari tuan-tuan sekalian, wa iyadzubillah. Jadi apa yang kita katakan di akhir zaman nanti akan berlakulah benda ni, pengosongan Mekah Madinah. Tak ada orang nak pergi Mekah Madinah. Inilah dia punya mehnah-mehnah yang kita nampak. Ini mehnah-mehnah yang kita nampak tuan-tuan sekalian. Kosong Mekah Madinah, tumpuan kita orang dekat Syria. Sebab apa orang nanti dekat Syria? Tuan-tuan percaya tak peperangan berlaku? Ini hadis Rasulullah. Jangan nampak berperang Daesh, nampak berperang Taliban. Itu masalah mentaliti kita. Ini yang berlaku. Ini yang perlu kita ketahui persediaan dari sudut spiritual kita. Ruh kita tuan-tuan sekalian. Bapak Zionis tu dah menggila kumpul kudo, dah menggila kumpul podang tuan-tuan sekalian. Nak berperang. Percaya mereka dengan apa yang disabdakan Nabi SAW. Jadi macam mana kita nak pupuk akan bondo tu? Kita kena amal agama yang sempurna. Betul. Ini kalau minta derma pun payah kita nak sumbang. Ini nak sumbang akan nyawa kita. Kalau tiada kekuatan yang sampai pada spiritual ataupun pada ruh kita tuan-tuan sekalian, payah kita nanti. Payah kita tuan-tuan sekalian. Dah 2021. Kiraan ulama setiap 100 tahun akan lahir seorang pemimpin. Hancur kerajaan Bani Uthmaniyah 1924. Tambah 100 tahun lagi tuan-tuan sekalian 2024. Tu deh. Mana ni dah 2021 kajian ulama 2024 akan lahir pemimpin akhir. Siapakah yang dimaksudkan oleh ulama? Apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW?
akan lahirnya Al-Mahdi, namanya Muhammad bin Abdullah. Lahir dia di Madinah Al-Munawwarah, keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udah tuan-tuan sekalian. Kalau kita sadar dalam kehidupan kita ni, pasti akan berlaku yaumul qiyamah. Bahkan itu rukun iman. Sebelum berlakunya yaumul qiyamah, akan ada tanda-tanda kecil dan tanda-tanda besar itu. Turunnya Al-Mahdi itu yang kanan tanda kecil akan pergi kepada tanda besar. Jadi apa yang kita nak tunggu lagi tuan-tuan? Inilah agama yang kita nak amalkan. Bangga kita jadi orang Islam. Alhamdulillah. Kita bukan sekadar pada nama, kita nak fi'li, kita nak buat. Kita kena sampaikan benda ni kepada orang-orang yang beriman di sekeliling tempat kita. Fi'li kita, buat kita, sayang kita tentang agama Allah Ta'ala. Penuhi rumah Allah Azza wa Jal untuk kita syiarkan itu ni hidup semata-mata kerana Allah Ta'ala. Allah Ta'ala dah tetapkan agama Islam ni sebagai agama fitrah. Dan kita boleh hari ni tuan-tuan sekalian. Yang kita nak naikkan jazbah, kita kena buat, kita kena lancarkan. Kita kena pegang togoh-togoh tuan-tuan sekalian. Apa yang diajar oleh Rasulullah dalam agama ini, kita laksanakan sehabis yang mungkin. Dari sudut ibadat kita, dari sudut muamalat kita, dari sudut munakahat kita, dari sudut siasah politik, dari sudut jinayat. 5 benda. Yang pertama sekali dari sudut ibadah, muamalat, munakahat, siasah. Lepas itu dari sudut apa? Dari sudut jinayat. Yang jinayat daripada dulu kita nak laksana tak dapat-dapat. Sebab itu ketentuan dan kehendak Allah Ta'ala. Kita rancang saja. Nah, kita rancang saja dapat ataupun tidak, itu adalah kehendak Allah Ta'ala. Dari sudut politik pun tuan-tuan sekalian, hari ini orang menggila dengan politik. Dari sudut politik pun Rasulullah ajar macam mana cara politik yang betul. Ustaz nak sentuh akan Islam, ajar dari sudut itu. Islam ajar dari sudut kehidupan sampai sudut penggunaan barang, ajar mana yang halal haram. Babi, anjing tak boleh sentuh. Najisnya mughallazah, liurnya mughallazah. Sebab apa Rasulullah berkata najis berat? Sebab ada kuman dalam tu. Islam tak bagi kita sentuh. Khamar haram, tak boleh sentuh. Berjuta-juta jenis air, berpuluh-puluh ribu jenis air, Allah Ta'ala haramkan khamar yang memabukkan. Nanti kita tak ambil hidup, pikiran kita jadi tak waras, haram. Nampak Islam pelihara. Kita pandang dari sudut apa? Dari sudut nikmat yang Allah Ta'ala haramkan khamar. Allah Ta'ala suruh pelihara aurat, pelihara aurat. Allah Ta'ala suruh pelihara makan, pelihara makan. Cara duduk Nabi, apa yang Nabi sentuh, tu deh. Jadi Masya Allah tuan-tuan, ini agama sungguh-sungguh hebat. Jadi kalau kita tak amal dengan cara yang sempurna, memang kita rugi. Nak dibanding dengan saudara ataupun kawan-kawan kita yang bukan Islam. Dia sama hidup, ada 2 mata, ada kepala, ada otak kecil, otak besar, ada 2 tangan, 2 kaki. Ada 2 lubang hidung, ada gigi, sama ada lidah. Tapi beza tuan-tuan sekalian adalah kalimah la ilaha illallah. Kata Rasulullah satu hadis, beza orang Islam orang kafir adalah salat 5 waktu. Jadi tarkus, pelihara solat. Pak, Islam ajar memang kau-kaunya tuan-tuan sekalian. Tapi apabila kita memberatkan benda ni, itu yang menjadi permasalahan. Berat rasa kita nak solat sunat, berat rasa kita nak bangun malam. Apa terjadi? Apa yang tak kono tuan-tuan sekalian? Kita kena semak balik, belajar pula mengenai tasawuf, belajar pula soal hati. Kenapa jadi borek? Kenapa selalu kita disusahkan oleh Allah Azza wa Jal? Salah satunya dosa-dosa kita yang lalu. Kenapa borek benar kita nak melakukan ibadah? Bahkan kita duduk dalam saf, tapi hati kita tidak tenang. Sebab apa itu berlaku? Sebab dosa hitamnya dalam hati tak buang lagi. Mana dosa-dosa kita yang lama? Jadi Islam dia kaji sampai itu. Ulama suruh kita belajar bab akidah, bab fiqh, bab tasawuf, supaya kita nampak jalan yang sempurna, supaya kita nampak jalan yang Allah Ta'ala tetapkan. Jadi apa yang kita nak lagi tuan-tuan? Tinggal kita sebenarnya nak belajar, nak usaha ataupun tidak. Bondo ni depan mata, lihat dekat IC kita, dekat surat anak kita. Abah kita orang Islam, ibu kita orang Islam. Mana kita lahir daripada orang yang kenal Allah Ta'ala.
Asbab musabab kita lahir daripada orang yang kenal oleh Allah. Ala ustaz semua yang sama. Semua sama apa tu? Orang kafir. Orang bukan Islam. Cucunya lahir, anaknya lahir daripada ibu dan ayah yang tidak kenal Allah. Itu maknanya pilihan. Allah Ta'ala pilih kita. Bahkan dunia ini satu pilihan. Jadi Allah Ta'ala dah bagi sungguh-sungguh. Allah arahkan Nabi, jalankan kemahuan dan kehendak Allah, kebenaran agama Islam. Jangan buat sebarang perubahan dan pindaan, kata Allah. Firman Allah dalam surah Ar-Rum ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Shadaqallahul aliyyul azim. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa, maka hidupkanlah dirimu wahai Muhammad dan pengikut-pengikutmu ke arah agama yang jauh dari kesesatan. Turutlah terus agama Allah, iaitu agama yang Allah menciptakan manusia dengan keadaan bersedia dari semula jadinya lagi untuk menerimanya. Tidaklah patut ada sebarang perubahan. Janganlah kamu mengubah agama Allah yang berdasarkan tauhid kepada sebarang perbuatan syirik. Itulah agama yang betul lurus, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Kebanyakan manusia tidak mengetahui akan agama itu benar dan lurus. Betul tak firman Allah Ta'ala? Sahlah. Kebanyakan manusia, bahkan dirinya Islam pun tak amal cara Islam yang seronok. Dirinya Islam, Allah Ta'ala pilih untuk ucap kalimah la ilaha illallah, itu pun tak boleh ikut dengan kemahuan dan kehendak Allah. Beramai hari ini orang yang langgar Allah Ta'ala punya perintah. Langgar secara terang-terangan, ayah-ayah sekalian. Secara terang-terangan langgar. Tak segan silu dengan Allah. Tidak segan silu yang dia ni menumpang ke bumi Allah Ta'ala. Tidak segan silu melakukan maksiat terang-terangan. Maksiat ni bukan kita nampak zina semata-mata. Bahkan tak sembahyang itu pun buat maksiat dengan Allah Ta'ala. Buka aurat hari ni tuan-tuan sekalian, merato-rato tompek. Tak segan silu dengan Allah. Jadi jawapan macam mana Allah Ta'ala nak nusrah, nak bantu orang Islam? Itu sebab Islam selalu dibantai. Allah Ta'ala nak jentik. Cuma kita tak faham peringatan-peringatan dari Allah Azza wa Jalla. Orang kafir pun nak hidup sebab ada orang Islam tu. Orang kafir nak hidup, puak-puak politik kafir habis semua tu hidup sebab adanya orang Islam dia boleh hidup. Kalau tak ada orang Islam beriman kepada Allah Ta'ala, bangun malam semayang, solat berjamaah, baca Al-Quran, dia orang tak boleh hidup. Sebab tak ada orang Islam, Allah Ta'ala akan lenyapkan alam ini. Buat apa nak simpan sampah? Lenyap, buang habis, gulung habis. Kata Allah macam kertas yang bergulung nanti. Itu sebab sipir akhir zaman, orang beriman tidak akan lihat kedahsyatan kiamat. Itu deh, sipir gitu. Mana orang Islam beriman tidak akan lihat kedahsyatan kiamat, tuan-tuan sekalian. Jadi waktu kiamat berlaku, di situ tak ada orang beriman. Orang beriman Allah Ta'ala dah cabut nyawa dulu. Rasulullah beritahu, datang angin sejuk melintas terus mati. Datang angin sejuk yang melintas terus mati. Sebelum berlakunya yaumul qiyamah. Mulia tak kita? Mulia di sisi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sayang kita, tuan-tuan. Allah Ta'ala sayang kita. Mulia kita di sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi kebanyakan manusia tak ingat. Langgar Allah Ta'ala secara terang-terangan. Terang-terang. Tak ada segan silu hari ini. Jadi dengan izin Allah, kita ni pun jalankanlah tanggungjawab kita sebagai orang-orang yang beriman. Risau runsing kita tentang kawasan sekeliling kita. Tak boleh kita cegah dengan kuasa, pergi kepada bicara. Tidak boleh kepada lisan bicara kita daripada hati. Sesungguhnya itulah selemah-lemah iman, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi masya-Allah, kalau nak bincang lagi panjang, masa cemburu kan dah berbunyi dah. Jadi masya-Allah, mudah-mudahan kita dapat rasa, setidak-tidak kita rasa tentang hebat Islam. Apabila hebatnya Islam menusuk di dalam kalbu kita, kita akan amal cara hidup Islam.
Rasulullah ajar kita satu-satu. Ayah-ayah sekalian, kono belajar akan sunnah. Daripada surah sarirah, daripada surah pemakaian Nabi, fizikal Nabi, daripada sirah jalan hidup Nabi sampai fikir Nabi sarirah. 3 bondo ni amalkan dalam kehidupan kita. Sehabis yang mungkin belajar dalam Syami'il Turmizi. Syami'il apa perbuatan, apakah fizikal Nabi. Kita minat bona akan apa yang ada pada Rasulullah. Itulah cara yang Allah Ta'ala redha. Tak percaya tunggu mati. Tak percaya tunggu dekat yaumil mahsyar. Macam mana Allah Ta'ala hisap. Tapi dah sampai dekat tempat negeri tu, kita tak boleh U-turn balik. Jadi mana kita nak percaya? Kat sini lagi kita buat perubahan dalam kehidupan kita. Hidup cara Islam. Bangga kita jadi orang Islam. Bukan kita nak riak, takbur dan ujub. Tidak. Maknanya datang jazbah untuk kita beramal kepada Allah Ta'ala. Sogan kita nak melakukan maksiat kepada Allah. Pelihara kita punya kehidupan, tutur kata kita. Pelihara kita punya pakaian kita. Kita akan pelihara supaya Allah Ta'ala tidak murka di dalam kehidupan kita. Jadi Masya Allah itu yang dapat saya sampaikan, yang kongsikan dengan para jamaah sekalian mengenai Islam. Itu agama fitrah yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala tentukan kepada kita semua. Alhamdulillah Allah Ta'ala dah tentukan. Allah Ta'ala buat keputusan. Hari ini yang ada dekat rumah Allah Ta'ala dan kawan-kawan kita yang berada di sekeliling, ada agama Allah yang betul dan benar. Mudah-mudahan dapat kita kekalkan kehidupan Islam sampai akhir hayat kita, insya-Allah. Banyak doa dengan Allah, naik jazbah tuan-tuan sekalian. Jangan kita rasa lemah, kita ada Allah Ta'ala. Orang kafir itu tiada Allah sebab dia sembah selain dari Allah. Kita ada Allah, tempat kita bersandar adalah Allah, tempat kita bertaut adalah Allah. Allah Ta'ala bukan berada di sisi depan, belakang, kiri, kanan. Tidak. Allah Ta'ala bersama dengan orang-orang yang beriman, bersama dengan orang-orang yang mengharap nusrah bantuan Allah Ta'ala. In tansurullah yansurkum. Apabila kita bantu agama Allah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan bantu kita, tuan-tuan. Jadi kita nak naikkan jazbah kita sebagai orang Islam. Lepas itu kita beramal soleh lah. Tidak jemu-jemu kita untuk beramal memuji Allah Ta'ala sampai ke akhir hayat kita. Man akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Akhir kalam dengan kalimat tauhid, Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi jannah, syurga yang kekal abadi. Sekian saja aku liqauli hadza, astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tutup majlis dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdi, subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahu a'lam.